Ahí. Ya. Uy. Lo tengo yo, Mua apa muka yo? Dua koge. Dua koge. Yo. Yes. Koge lagi jap. Syahil lu lah. Yo wait, yo wait, yo wait, yo wait, yo wait, yo wait. Nice. Emang ni otak ni. Tak sia-sia. Tak sia-sia kita lagi dah. Masuk air aku. Ada. Hello. Ui. Nice happy the baby ni tu mbak God. Amat banyak aku. Mati dia ni. Bobby, Bobby. Bobby. Terus naik aku.